Syok tengok orang fail kan. Okay, hari ni aku nak buat resipi yang paling banyak orang request. Martabak. Alah. Ya. Okay, first hampa kena letak garam dalam secawan ayam. Lepas tu bola sup kat saji ni dalam 2 sudu. Kacau-kacau, lepas tu hampa kena masukkan telur sebiji. Kacau-kacau lagi dan rasa lu. Okay dah. Untuk dough dia kita perlukan 1 kilo tepung. Tapi ni aku bawa 500 gram lah. Sekejap lagi aku tambah lagi. Bawa susu telur tadi. Dan kita adun. Dough ni kalau kering tambah layak. Kalau basah tambah tepung. Uli-uli-uli sampai dough tu tak mengkat ke tangan. Baru kita akan sepukan margarin. Lepas lama hampa uli tu dia akan jadi lembut-lembut macam ni. So masa ni hampa kena carikan dough tu. Lepas tu bentukkan dia jadi bulat. Bagian bawah tu hampa tak in sikit sampai jadi bentuk. Macam pau eh. Lepas tu hampa calik sikit margarin kat tangan. Dan sapu dekat dough tu. Ha tu je lah untuk roti. Tapi kalau hampa nak roti ni lagi elastik. Hampa rendamkan minyak. Minyak dia of course lah aku pakai saji. Dan parah minyak yang pakai nabuh tu cukup-cukup pergi tinggal landuh tu dah lah. Dan semua roti ni hampa kena tahak semalaman. Kira esoknya lah boleh tebak. Esoknya tu mula-mula kita buat inti dia dulu. Buah minyak saji bagi penuh pan. Lepas tu tumis halia 3 inci. Bawang putih 5 ulas. Dan bawang besar sebiji. Tapi semua ni hampa kena rincik dulu sebelum goreng. Next bancuh hampa sup sepaket kecil. Dan tumis sekali. Masukkan serbuk kunyit itu sudu. Kacau-kacau. Lepas tu taut dalam 500 gram daging cincang. Gurih sikit ya sebelum kita masukkan ubi kentang yang dah potong kecil. Dan tutup periuk untuk bagi kentang tu masak. Akhir sekali seimbangkan dengan garam dan gula. Lepas tu siap lah. Untuk isi mutabak kita buat daging dalam 4 sudu penuh. Lepas tu buat bawang, buat kobe dan 2 biji telur. Lepas tu kacau lah sampai sebati macam ni. So lah ni kita pergi ke 4 tebak roti pula. Ambil dough yang kita rendam dalam minyak kemarin. Lepas tu hampa tekan tepi-tepi dia pakai belakang telapak tangan. Untuk tebak dia aku tak pandai sangat. Tapi posisi tangan lebih kurang macam tu lah. Tapi ni nampak macam fail lah. Yang jadi betul-betul tu aku tak tekan pula. Tapi poin dia hampa kena bagi roti ni lebak. Kalau hampa tarik-tarik udara macam tu boleh ke? Janji kita boleh letak inti yang tu. Ambil roti tadi angkat slow-slow. Tak pan. Lepas tu tuanglah sebab sarap dalam tu. Lipat-lipat sikit. Goreng lah. Flip-flip sampai isi dia beku. Lepas tu hampa boleh angkat. Siap lah kita punya tabak. Tapi tabak ni tak sedap kalau tak ada pencicah. Tak sedap lah. Tapi tak best lah tak ada pencicah. So aku nak buat sirap bawang. Just tak bawang. Cuka. Sirap. Ayam sikit. Gula dengan garam. Lepas tu kacau lah. So siap lah kita punya tabak. Full set. Tapi resipi ni kalau semua orang rajin buat. Bankrupt tu kan tabak. Nasib pun semua belok lihat. Selamat lah bisnes pun selamat.